Layai naki sidik. Kawinan takam ya di anak nak abu pinutmu mu ringgit tunai. Tuna. Terima kasih kau yang manda anak yang nuya bu ringgit tunai. Ah, ah, ah. Suku kaum Tidong merupakan rumpun Melayu yang kebanyakannya tinggal di tenggara Sabah, yaitu di sekitar Tawau dan Sebatik. Masyarakat Tidong khususnya di Kalabakan, Merotai, Sebatik, Apas dan juga Beluran merupakan masyarakat pribumi Sabah yang mendiami persisiran pantai timur dan tenggara Sabah. Penempatan awalnya adalah di Tawau lama iaitu di sekitar Kuala Sungai Tawau. Suku kaum Tidong merupakan etnik beragama Islam yang kebanyakan hidup sebagai nelayan. Boleh dikatakan, setiap penduduk di kampung Apas ini mempunyai perahu yang dipanggil Kajang. Nama Tawau sendiri diambil daripada perkataan tidung asli, Tawai yang bermakna mata pancing. Mengalami beberapa kali perpindahan semasa zaman penjajahan British, suku kaum tidung kini ramai menetap di Apas, sebelah timur Tawau dan merotai di sebelah utara daerah ini. Kaum Tidung kaya dengan budayanya dan kehidupan tradisinya masih kekal sehingga ke hari ini. Paling popular ialah balogo atau disingkatkan sebagai permainan logo. Terdiri daripada dua kumpulan dan setiap kumpulan mempunyai tiga pemain. Permainan tradisional suku kaum Tidong juga sama seperti masyarakat Melayu yang lain. Cuma, cara permainannya saja mungkin berbeza. Permainan gasing kecil umpamanya memang popular di kalangan kanak-kanak masyarakat tidung. Jika di Semenanjung, permainan gasing semakin pupus. Tetapi di sini, gasing tetap menjadi satu daripada musim permainan. Namun, permainan ini juga dikhawatiri akan ditinggalkan jika tidak dipupuk oleh masyarakat. Jika ingin mencari suasana kehidupan yang pernah anda alami pada era sebelum 80-an, kehidupan di kampung Apas ini mampu mengembalikan nostalgia anda. Masih ada kanak-kanak di sini bermain osom awesome dan juga permainan yang membabitkan penggunaan perkataan dan tangan. Perkahwinan suku kaum Tidong masih mengikut tradisi lama dan ia merupakan pakej kepada pelancong yang ingin menyaksikan keunikan ini bakal pengantin biasanya tidak akan dapat bertemu pasangan mereka beberapa bulan sebelum perkahwinan berlangsung. Pengantin perempuan akan dilayan oleh tujuh orang gadis yang akan menjaga makan minumnya. Adat memupur dengan beras yang ditumbuk merupakan satu kemistian yang mesti dilalui oleh pengantin. Beras digunakan dengan tujuan untuk membuang bau badan dan juga melembutkan kulit sementara makanan bakal pengantin sentiasa dijaga dan disukat. Makanannya itu disukat dengan mangkuk kecil, dilarang tidak makan pedas, tak boleh keluar rumah, habis tak boleh kena angin, Tak boleh pijak tanah, pantang larangnya takut orang berkumpul, sudah suami istri kawin, dua tiga bulan sudah berpisah. Belum merisik, dia nampak budak itu perawannya dia kasih tahu lah sama macian saudaranya, entah mamanya, birangnya mak bagus kau sana minta mencari kutu sama anaknya itu, iya kak bagus, iya kak birangnya kita mau tinggal dia. Bila, belum ya. kau masak nasi kak? Nah, belum, belum kau masak. Oh, di malam sudah ini. Dia kasih tahu mama perempuan laki-laki itu. Aku rasa bilangnya bagus. Dia pakai zaman sari kutu-kutu Bagus. Kita bilangnya bertanya-tanya. Adakah orang tanya? Tahu tidak ada. Jadi datanglah di orang merisik itu bertanya. Peranan ibu mertua juga amat penting dalam memilih menantu. Kebiasaannya, suku kaum Tidong lebih gemar memilih jodoh dari kalangan penduduk setempat. Maka kini nilai hantaran semakin mahal dan diukur daripada pekerjaan serta keberadaan keluarga lelaki. Bagi suku kaum Tidong, ia tidak menjadi kemistian. Hantar belanja kaum Tidong hanya berdasarkan kepada keperluan hari perkahwinan. Penghantaran wang belanja dimistikan tetapi tidak dengan jumlah yang banyak. Begitu juga hantaran yang lain seperti telekung dan persalinan tidaklah sehebat sehingga mementingkan jenama dan status. Sebagaimana adat perkahwinan kaum Melayu, acara menyarung cincin oleh bakal mertua dimistikan dalam acara meminang ataupun pertunangan Adat peminangan ini jika dilihat barang-barang hantarannya tidak memerlukan kos yang tinggi. Barang-barang hantaran ini kesemuanya diletakkan di dalam satu dulang yang sama. Setelah cincin disarungkan, mereka secara rasminya telah selamat mengikat tali pertunangan. Melangkah ke alam rumah tangga pastinya isteri yang dicari. Bukan saja cantik tetapi pandai menguruskan rumah. Kerana itu, dalam acara pertunangan ini, di antara barangan hantaran yang dimistikan ialah cermin muka dan pisau. Ia sebagai simbolik keperluan seorang wanita yang mempunyai tanggungjawab di dapur dan juga menjaga kecantikan. Sebenarnya, masyarakat Tidung pada satu ketika dulu amat kuat dipengaruhi unsur pemerintahan beraja iaitu pemerintahan Kesultanan Bolongan yang pusat pemerintahannya terletak di Kalimantan Timur. Kerana itu, ada di antara masyarakat Tidung ini yang berketurunan raja masih mengamalkan penggunaan kain kuning. Malah ada kalanya hamparan kain kuning juga digunakan sebagai laluan pengantin. Pastinya persiapan untuk melaksanakan majlis kenduri akan diambil tugas oleh seluruh masyarakat kampung. Jika kini, kebanyakan peralatan disewa atau diupah. Di kampung Apas ini, segalanya memerlukan kemahiran penduduk kampung. Inilah satu daripada sebab hantaran perbelanjaan di sini murah. Membuat pelamin umpamanya masih lagi menghargai nilai tradisi. Sekiranya bakal pengantin perempuan melalui proses memupur, bakal pengantin lelaki juga tidak terkecuali. Ia juga sebagai satu syarat yang mesti dipatuhi. Pengantin lelaki juga tidak boleh keluar dari rumah pada malam sebelum majlis pernikahan. Ia sebagai satu daripada cara untuk mengelak pengantin lelaki daripada gugup pada hari akad nikah. Mandi bunga juga satu daripada kemistian yang mesti dilalui bakal pengantin perempuan Dulunya, bakal pengantin akan dipakaikan kain putih dan kain kuning dan dilayan dengan tujuh orang gadis yang memakai kain batik baru. Tetapi kini, adat ini semakin ditinggalkan. Bagi pengantin lelaki tidung, mereka memakai baju Melayu ataupun teluk belanga. Di bahagian dalamnya dipanggil kaos yang diperbuat daripada kain sutra atau kain biasa. Manakala baju luarnya pula iaitu jaket diperbuat daripada kain baldu yang dihiasi corak-corak indah menggunakan manik atau labuci. Pengantin lelaki juga memakai perhiasan yang dipanggil gabol atau kain samping yang diikat di pinggang. Tali pinggang pula dikenali sebagai panding. Biasanya diperbuat daripada tembaga atau perak. Untuk hiasan kepala pengantin lelaki akan memakai tanjak yang dipanggil sebagai singai. Singai diperbuat daripada kain tenun berwarna kuning yang dihiasi dengan emas dan permata. Bagi pengantin perempuan pula, akan dipakaikan sejenis baju yang dipanggil sebagai ento kesuma. Ia diperbuat daripada kain sutra yang dipanggil ambun. Biasanya berwarna kuning tetapi kini diperbagaikan dengan warna-warna pilihan pengantin. Untuk kepala, pengantin akan dipakaikan mahkota, sejenis tiara yang dahulunya diperbuat daripada emas atau perak serta dihiasi permata. Jamung pula dicucukkan pada sanggul. Aksesori lelaki dia pakai sungkup dan kot. Dengan kalung dia tu kan untuk menyerikan pengantin lelaki jadi yang perempuannya di alis uh, dahinya disimpan dengan uh, buah keras dibakar tuh kan itu buah keras Betul dibakar dikasih simpan di sini supaya dia berseri lai enaki sidik kawinanta kam semendak kabu pinutmu balumpu ringgit Upacara akad nikah sama seperti masyarakat Islam Melayu di negara ini. Cuma bahasa yang digunakan mengikut bahasa suku Tidong dan acara inilah selalunya ditunggu-tunggu oleh seluruh masyarakat. Jika kita lihat ya, masyarakat Tidong masih lagi mengamalkan upacara pernikahan secara tradisional <coughs> yang diwarisi sejak zaman nenek moyang lagi. Allahumma inna nas'aluka salamatan. Alhamdulillah amin Pengantin lelaki tidak akan dibenarkan memijak tanah. Inilah acara tradisi yang paling ditunggu-tunggu. Pengantin lelaki akan duduk di atas bahu seorang lelaki yang gagah. menjadi paluan kumpang, pengantin akan dibawa ke tempat persandingan yang telah siap ditunggu oleh pengantin perempuan. Sebenarnya, acara ini tidak menjadi kemistian pada masa kini. Tetapi dahulunya, acara ini amat dipentingkan. Adat santuk ni yang sebenarnya ialah untuk keselamatan dan juga untuk penghormatan dia sebagai kalau kami orang tua pernah saya dengar cerita pengantin itu adalah diiktiraf sebagai raja pada waktu itu sekiranya berlaku contohlah masalah pergeduhan pada waktu itu dia wajib untuk menyelesaikan pengantin mempunyai darah keturunan raja. Acara berjalan di atas kain kuning mesti dilakukan tetapi kini acara itu telah ditinggalkan. Sebagai menghormati ketibaan menantu, beras kunyit akan ditaburkan. Ia sebagai lambang kedatangan kaum keluarga pengantin lelaki diraikan. Pengantin lelaki akan diberi segelas air untuk diminum. Selepas itu barulah diturunkan untuk memijak tanah. Kini tiba masanya untuk membatalkan air sembahyang. Namun pihak pengantin lelaki yang akan melalui acara yang amat ditunggu-tunggu, iaitu acara yang dipanggil sebagai buka-buka. Tujuh orang gadis akan memegang sehelai kain yang melintang merentas bilik atau pelamin pengantin perempuan. Mereka tidak akan mengizinkan pengantin dan rombongannya masuk selagi tidak diberi upah. Biasanya tiga kali upah kerana itu rombongan pengantin lelaki akan menyiapkan wang untuk upah ini. Acara ini amat meriah ada kalanya tawar menawar berlaku sebenarnya inilah keunikan yang masih kekal diwarisi oleh suku kaum tidong ia sebagai satu cara usik mengusik yang boleh memesrakan dua keluarga dan juga menggembirakan masyarakat ya, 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 ya. mana setiap kali upacara perkahwinan dijalankan, acara membayar tol tetap akan dijalankan sebagai adat tradisi turun temurun. Selepas tol dibayar, barulah kain merintangi pengantin dibuka. Namun masih ada tol yang menunggu. Kenapa kau nak pegar? Kenapa kau nak kau Kenapa kau nak Biasanya ada tiga orang yang akan mengawal pengantin perempuan. Kali ini, kawalan semakin ketat dengan wajah pengantin dilindungi daripada dilihat pihak pengantin lelaki. Tetapi kini, cukuplah dengan mengandam sahaja mengawasi pengantin dengan melindungi menggunakan kipas. Tawar-menawar berlaku lagi.

Semasa inilah tarian zapin tidong dipersembahkan. Adat perkahwinan etnik tidong yang diwarisi sejak turun-temurun ini haruslah dikekalkan supaya ia tak lapuk dek hujan, tak lekang dek panas.